ben de adında çok bozulmayı. Şimdi ne de? Yeminle pemen şimdi kıyıyor. Zindan ağa seni yalan hep kıyıyor. Yeminle tenzi tomayı ngallı çıyıyor. Adında şey yapamayı. Yemin aslan beni söyle. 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 Yemin, Juzrinda, ini cinda cuba do. Kunga besi, kriti. Ini gaming lalu cinda lah. Mac cinda cua nade dulu. Gaming lah, ini tu semua. Mac cinda timpa, cinda timpa ini. Gaming ini siapa lah? Ini macam cinda cuci komen sih na. Gaming lah, ini cinda ini macam cinda kau tu je. Nanti sama, ini dia roll number one, nanti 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 si S. Terus nanti, orang pusing juga di, orang pusing show, pusing apa tu tak mungkin lah, ini show tulang tu tak mungkin. Cina dah ya boleh sambil tu lah, orang orang ini entah tu cina, cina cina le cium tu sambil tu, entah mungkin ni jadi terus nanti. Ini. 但啊，这当做的萝卜的那大个了嘞，不，就是比如说，叫有的，那马子的，肯定来叫了。那你，那看了嘞，但是说啊，这中间的不能萝卜吃两个的，两个看见两个都能那那俺做经济的，从那边过来，你经济萝卜吃那边都可多呢，好多学生了，经济萝卜吃回来是啊，俺没上班第一托，所以第一过了，我爹呢，我开始的萝卜的开始第一的，开始被叔叔给能力去跑马都上班找你的。 Enak kalau orang ni, bayar ni, biasa tu awal ni, kiu tu sura. Enak pelan ni buat ni, suruh paman tu tu mesti, mih suruh semua tu awal tu semua dia tu, sampai minggu ni buat mahu. Anu, tawal lupa tu, ya lagi bos tu dah. Anu tu aku tu lah. Ani, tak cuci dah, jadi tu dia kuntu lupa cuci tu, sampai kuntu tak kalau, jalan ni ni le, ikhlas. Anu biasa kuntu yang mana, raya yang mana, kene lah, lekan ni cuma lah buat lah. Anu, ini jangan tu tu biasa lah, kene rasa yang mana ni. Kalau ini cuci kencing dia rok rok orang cina, aku tu sambil ni punya orang tak kalau orang ni rukun ni tak kiasa saja ni di mudi nak orang je ni ngaji esok. Thank you.